Dia buat apa? Ha? Main color. Tengok. Duduk sana. Mana tengok. Tunjuk mana. Tangan. Tengok tangan. Ya Allah, hijau. Tak apa. Nak kena baju je. Lepas tu buat apa tu? Macam ni. Ha? Macam ni je. Lepas tu? Cuba tengok, cuba tengok. Nak tengok. Ada lagi satu. Ya. Uyo. Iya. Jadi macam tu ke? Color-color tu. Lagi dia kena baju. Eh, malu. Color buat apa tu? Ha? Lepas tu buat apa? Ada lah. Oh, tampak kat situ? Tengok. Lepas tu? Oh, dia tak tampak kat situ eh? Lepas tu ke mana tu? Main dulu. Tengok cepat. Macam mana cepat? Ni? Tu tangan, tampak tangan siapa tu? Warna merah tu? Ha? Murid ke kakak? Kakak! Ha? Kakak! Kakak punya ke? Eh! Jaga-jaga menitik dalam rumah. Eh, apa tu? Jadi darah. Miau. Kalau darah warna apa? Miau. Kalau darah warna apa? Di tangan. Miau. Kau siap ke ni, aku cakap dengan India. Hei, Anis. Iya, kau tahu. Hei. Tak kira pasangan lah. Cepat. Pasangan. Pasangan.